KPM. Hai, assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back. Kita kembali dalam Trust di Didik TV KPM pada pagi ini. Zaz kan dah bertukar wajah, tukar baju. Baik, berada semua yang tadi kita dah belajar berkenaan dengan sains pembiakan tumbuh-tumbuhan kan. Dah letak nota kat tepi. Dan sekarang ni untuk hari ini kita nak belajar untuk jam yang kedua ni kita nak belajar berkenaan dengan sains sukan pula. Fungsi sistem kardiorespiratori. Kan, itu yang kita nak belajar pada hari ini. Baik, gurunya siapa? Kejap lagi saya nak bagi tahu dekat anda. Tetapi ingat satu benda yang saya nak ingatkan diri saya dan anda semua, di mana pun kita berada, sentiasa budayakan norma baharu penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter, kemudian memakai pelitup muka dan juga kerap sanitasi tangan dengan gel pembasmi kuman ataupun basuh dengan air dan juga sabun. Baik, saya tak nak lengahkan masa lagi. Kita nak berkenal-kenalan dengan cikgu yang akan bersama dengan kita pada pagi ini. Kita saksikan dulu video ini. Kita bersama dengan Cikgu Jumain bin Taipei. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Cikgu dari Sabah Pak Cikgu? Ya, Sabah. Wah, nah, seronok bah orang Sabah datang sini. Itu dia. Baik Cikgu, kita dah tak sabar sebenarnya nak belajar berkenaan dengan sains sukan dan topik kita adalah fungsi sistem kardiorespiratori Cikgu. Ya, betul. Tapi sebelum tu Cikgu, macam kita sebutkan tadi, yang mana kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu Cikgu. Ya, betul. Macam sekali saya dan Cikgu kami jaga penjarakan fizikal antara kami sekurang-kurangnya 1 meter dan kami pakai pelitup muka. Sekarang ni Cikgu, saya nak bawa Cikgu ke meja keramat saya Cikgu. Ya. Kita ada gel pembasmi kuman untuk sama-sama kita nak gunakan. Kalau anda dekat rumah tak ada gel pembasmi kuman, tak payah risau. Kan, guna saja air dan juga sabun pun boleh. Seperti mana yang disarankan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Baik, saya pula nak gunakan. Okey, baik. Kita nak sama-sama menjaga kesihatan kita, cikgu. Ya. Kan, nama pun sains sukan. Yang kita pun tahu dah pasti sains sukan ini juga menjaga kesihatan diri kita, badan kita. Baik, cikgu. Sebelum tu saya nak tanyalah, cikgu, berkenaan dengan fungsi sistem kardiorespiratori. Alamak, tersyasul saya nak sebut. Ya. Apa yang nak ditekankan dalam topik ni, cikgu? Ada beberapa topik yang yang perlu kita tekankan dalam di sini, iaitu antaranya ialah struktur jantung itu sendiri. Kemudian mekanisme kekembalian darah ke jantung. Yep. Kemudian apa ni proses pertukaran gas respiratori di paru-paru dan juga di apa ni di sel-sel tisu. Okay. Itu antaranya lah, antara. Ya, antara yang kita akan belajar. Baik cikgu. Kita dah sanitize tangan kita, kita boleh buka pelitup muka lah cikgu. Itu dia. Baik, yang penting kena simpan di tempat yang betul. Kalau tidak ada kes, masukkan saja dalam saku anda. Baik, tadi cikgu dah test cikgu berkenaan dengan kita nak belajar termasuk dengan jantung. Baik cikgu, jom kita ke sana balik cikgu. Ya. Sebab kita nak buat exercise sikit cikgu. Betul. Ya. Kan orang kata pagi-pagi ni kena exercise, bulan Ramadan pun ya, kena jaga kesihatan cikgu. Betul. Ada orang jadikan bulan Ramadan ni tidur je cikgu, tak nak buat, tak nak exercise. Kan. So mungkin saya ikut cikgu lah kan, exercise kita pada pagi ni. Saya pun dah tak sabar cikgu, saya dah ready cikgu. Okey, kita nak mulakan cikgu. Okey, Azhar, sebelum kita mulakan senaman ringan kita pagi ni, kita ambil kadar nadi dulu. Okey, baik cikgu. Okey. Macam mana cikgu nak ambil tak dua jari di arteri radial ni. Okey, baik. Radial. Semua kat rumah pun boleh buat juga. Okey, arteri radial. Kita ambil dalam tempoh 6 saat ya. Saya saya akan apa ni mulakan ya. Mula, sedia, mula. Okey, cikgu. Cikgu. Stop. Masalahnya saya rasa macam saya tak ada nadi, cikgu. Tak ada nadi. Kena nak ambil sekali lagi. Dekat sini, dekat bawah ni. Oh, dekat bawah ni, cikgu. Dekat arteri radial. Tanjat saya, cikgu. Okey. Tiba-tiba tak ada nadi. Okey. Alright. Okey. Okey. Baik cikgu. Okey, sedia. Okey cikgu. Mula. Okey. Stop. Okey. Berapa kiraan? Kiraan tadi. Kiraan nadi tadi berapa? Sebenarnya macam mana cikgu kiraan dia? Kira 1 2 3 4 5 6. Oh, okey okey, betul lah tadi duduk. Saya rasa kiraan saya tadi dekat 6 cikgu. 6. 6 darab dengan 10.
Oh, 6 mesti darab dengan 10. Itu formulanya, cikgu. Ya. Okey. Sebab kita ambil 6 saat. Okay. Kalau kita ambil 10 saat, kita kena darab dengan 6 pula. Sebab kiraan itu dia 1 minit. Baik. So, jadinya 60. Azhar tadi 60. Ya. Yeah. Okey, lepas ini kita akan buat senaman. Kita tengok sama ada kadar nadi itu tadi meningkat ataupun sebaliknya. Baik, cikgu. Tidak ada masalah, cikgu. kita okey siap. Okey, jom, cikgu. Okey. Baik, cikgu. Kita mula dengan lari setempat. Okey. Okey, cikgu boleh tengok depan, cikgu. Lari setempat. Dari pelajar kat rumah nak tengok juga. Baik. Okay. Lari setempat. Kemudian kita tingkatkan sedikit. Angkat lutut tinggi sikit. Oh, tinggi sikit, cikgu. Tinggi sikit. Angkat tinggi lagi. Oh, tinggi lagi, cikgu. Tinggi lagi sikit. Baik, cikgu. Tinggi lagi. Okey. Okey, kita tukar exercise. Okey. Kita buat lompat bintang. Okey, baik. Lompat. Tapi bintang. Sebelum tu, cikgu. Ya. Saya rasa cikgu macam sunyi, cikgu. Tak ada muzik. Sunyi? Haa. Bolehkah kalau kita nak main muzik sikit, cikgu? Haa, boleh. Boleh. Alright, jom, cikgu. Okey, kita sambung. Okey. Kita lompat bintang pula. Lompat bintang, cikgu. Lompat bintang. Okey. Tu. Dua. Okey. Kita sambung dengan pogo jam. Pogo jam. Ini panggil koko jam, cikgu. Pogo, pogo. Pogo jam. P-O-G-O. Okey. Okey. Okey, kita kembali kepada lari setempat. Okey, cikgu. Rasanya dah start cengap-cengap dah ni. Ya, cikgu. Itu dia, cikgu. Okey. Boleh. Okey, boleh, cikgu. Sekarang kita ambil balik nadi. Okey, kita ambil nadi balik, cikgu. Balik nadi. Okey. Okey. Sedia. Mula. Stop. Saya rasa... Tadi 60. Ya. Sekarang? Sekarang saya rasa macam 11, cikgu. 11? Ha-ha. Dah jadi 110. Maknanya ada peningkatan kadar nadi di situ. Maksudnya kalau ada improvement tu, maksudnya bagus. Baguslah, cikgu. Ya, sepatutnya kalau selepas kita memanaskan badan untuk persediaan kepada latihan yang berikutnya itu, kadar nadi sekurang-kurang 120 denyut seminit hingga 130. Okay. Kemudian baru kita start apa ini latihan. Ya, baik. So, sikit sehat lagi. Saya dah tadi 110, cikgu. Kurang 10, cikgu. So, tambah sikitlah aja. So, mungkin intensiti senaman tadi itu kita akan nak tingkatkanlah. Okey, baik. So, bergantung kepada kita lah. Ya. Kan? So, mungkin ada orang yang dia perlu dah sikit pun dia dah naik lebih, cikgu. Okey, baik. Itu dia. So, kita dah dapat orang kata senaman warm up pagi ni, cikgu. Nanti kita akan kaitkan yang tadi apa ni perbezaan kadar nadi Azhar tadi tu dalam pelajaran kita yang seterusnya nanti. Okey, yes. Saya pun tak sabar sebenarnya nak belajar sama-sama dengan cikgu berkenaan dengan tadi kita ambil nadi, kenapa ambil nadi kan, perbezaan kadar denyutan nadi sebelum exercise dan juga selepas exercise. Baik, cikgu, saya tak keseorangan, cikgu. Sebab saya nak ajak kawan-kawan saya juga. Dia nak belajar juga tadi. Okay. Tapi dia dah terlepas exercise, cikgu. tapi tak apalah. Kita panggil lah. Dia masuk untuk bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Baik. Hai. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Boleh buka mic-nya? Hai. Semua bagus di sana? Hai. Apa khabar, Ba? Hai, cikgu. Baik. Wah. Baik, cikgu. Baik, cikgu. Seronok, cikgu, dekat sana. Almaklumlah, cikgu. Kat sana pukul-pukul awal. Baik, cikgu. Kita nak berkenalan dengan pelajar-pelajar kita, rakan-rakan kita. Boleh, cikgu? Eh? Boleh. Kita nak mulakan dengan Nurul Hazikah. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Nama saya Nurul Hazikah binti Jumail. Cikgu anak cikgu ke, cikgu? Ya. Oh, anak cikgu. Patutlah saya tengok binti Jumail itu nama dengan cikgu. Baik, terima kasih, Hazikah. Seterusnya, Rosel Vince. Silakan. Perkenalkan nama anda, silakan. Okey. Nampaknya mungkin ada sedikit masalah teknikal. Tidak ada masalah. Baik, cikgu. Sambil-sambil itu juga, sementara kita nak orang kata apa, belajar ataupun kita nak bagi ruang kepada pelajar-pelajar kita untuk bersiap sedia. Yang mana sekarang ni juga, cikgu, kita road to sambutan Hari Guru. Yang mana tema sambutan Hari Guru kita pada tahun ini adalah Berguru Demi Ilmu, Bina Generasi Baharu. Hashtag terima kasih, cikgu. Kita dapat kiriman ucapan Hari Guru daripada pelajar-pelajar seluruh Malaysia, cikgu. Ada yang hantarkan kad secara fizikal dan juga ada yang hantar secara ikat. Dan sekarang ni kita nak bacakan secara ikat. Ditulis, "In teaching, you cannot see the fruit of a day's work. It is invisible and remains so maybe for 20 years. Jacques Berzin.
Dan dia kata, thank you teachers, happy teachers day, selamat Hari Guru Peringkat Kebangsaan kali ke-50 untuk tahun 2021. Hashtag terima kasih cikgu. Itu dia antara kiriman pelajar-pelajar yang hantarkan kepada kita. So siapa pun kita, sentiasa hormat dan sentiasa jaga adab dan etika kita dengan guru-guru kita. Baik cikgu, tadi cikgu dah bagi tahu pengenalan awal berkenaan dengan topik yang kita nak belajar hari ini, berkenaan dengan fungsi sistem kardiorespiratori. Dan kita nak tahu juga ataupun kita nak dengar juga apa pandangan rakan-rakan kita dekat luar sana berkenaan dengan topik yang kita nak belajar pada hari ini. Jom kita saksikan video ini. Daya tahan kardiorespiratori mampu ditingkatkan dengan latihan bercorak aerobik. Salah satu latihan yang mampu meningkatkan daya tahan kardiorespiratori adalah seperti yang anda lihat ini. Sistem peredaran darah dan juga sistem pernafasan bekerjasama untuk menyalurkan oksigen ke tisu secara mencukupi. Dengan meningkatkan kecekapan kardiorespiratori, seorang atlet akan mampu berlatih dengan lebih lama sekaligus meningkatkan prestasi. Dengan melakukan aktiviti fizikal, kita dapat meningkatkan jumlah output jantung. Bagaimana proses menarik nafas berulang kali dapat meningkatkan output jantung? Semasa menarik nafas, diafragma akan mengecut dan mengembangkan rongga toraks. Ini akan menyebabkan penurunan tekanan intratorasik serta mengembangkan paru-paru. Perubahan tekanan ini akan memberikan kesan kepada dinding jantung dan tekanan atrium kanan akan menurun serta memudahkan pengembalian darah ke vena. Pada masa yang sama, apabila diafragma mengendur, ketika ekspirasi, tekanan di rongga abdomen meningkat dan tekanan di rongga toraks menurun menyebabkan darah yang berada di inferior vena cava ditolak ke jantung. Proses yang berulang-ulang akan meningkatkan output jantung. Setiap aktiviti seperti berlari atau berjalan, otot mengecut dan menekan darah dalam vena ke arah jantung. Injak sehala yang terdapat pada vena hanya terbuka untuk aliran ke atas atau ke arah jantung dengan lebih dikenali sebagai output valve, iaitu menghalang darah mengalir kembali ketika otot mengendur. Ini adalah salah satu mekanisme di mana aktiviti fizikal meningkatkan output jantung untuk memenuhi keperluan semasa melakukan pergerakan atau aktiviti fizikal. Baik, itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan topik yang kita nak belajar pada pagi ini, sistem respiratory manusia. Baik, kita nak jemput kawan-kawan kita sekali lagi cikgu untuk masuk ke studio, walaupun tidak secara fizikal tetapi secara virtual. Okey, kita nak berkenalan dengan Russell Vince Jaspo. Silakan. Selamat pagi. Selamat pagi. Saya Russell Vince Jaspo. Saya bersekolah di SMK Muhibah Sandakan Sabah. Baiklah, dari Sandakan bah ni. Baik, seterusnya Ruziah Ramli. Silakan Ruziah. Assalamualaikum dan selamat pagi. Selamat pagi. Nama saya Ruziah binti Ramli. Saya bersekolah di SMK Muhibah Sandakan Sabah. Baiklah, baik. Terima kasih. Seterusnya Iman. Silakan Iman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Iman Ipat bin Sairi. Sekolah di SMK Muhibah Sandakan Sabah. Baik, terima kasih. Seterusnya Nurul Wanda. Silakan Nurul Wanda. Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Nurul Wanda Tarim Wahi. Saya bersekolah di SMK Muhibah Sandakan Sabah. Baik, terima kasih. Seterusnya Max Milan. Selamat pagi. Selamat pagi. Saya bersekolah di SMK Muhibah Sandakan Sabah. Baik, terima kasih semuanya. Ini 6 rakan kita daripada Sandakan Sabah. Walaupun jauh jaraknya, tetapi tidak menjadi alasan ataupun halangan untuk kita bersama pada pagi ini dalam teras Didik TV KPM ni. Baik, sambil-sambil tu cikgu, kita nak terus mulakan mungkin sebagai pengenalan awal berkenaan dengan subjek sains sukan ni juga dengan kita panggil topik kita fungsi sistem kardiorespiratori ni cikgu. Apa yang boleh cikgu nak sampaikan kepada kita pada pagi ini? Silakan cikgu. Okey, topik kita pada pagi ini ialah fungsi sistem kardiorespiratori, iaitu terdiri daripada yang terdiri daripada dua komponen yang besar, iaitu sistem kardiovaskular, yang mana
peredaran darah bermula dari jantung ke tisu-tisu badan dan kembali semula ke jantung. Oh, okay. So itu proses yang kita nak belajar. Yep. Kemudian satu lagi komponen yang besar iaitu sistem respiratory, iaitu pertukaran gas-gas respiratory yang berlaku di paru-paru yang kita panggil sebagai respirasi luaran, dan juga pertukaran gas yang berlaku di sel-sel tisu yang kita panggil sebagai respirasi dalaman. Okey, itu dia. Daripada jantung kepada tisu dan balik kembali ke jantung balik. Itu yang kita nak belajar sama-sama kejap lagi. Baik cikgu, sementara kita bagi semua ready dan pelajar-pelajar mungkin di rumah nak sediakan buku catatan dan juga pen untuk sama-sama kita catat poin-poin penting untuk subjek dan juga topik kita nak belajar pada pagi ini. Kita dah berhenti rehat seketika. Kita kembali selepas ini dalam teras Didik TV KPM. Kembali dalam Trust Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Kita masih bersama dengan Cikgu Jumain Taipik, penolong kanan co-curriculum SMK Muhibbah Sandakan Sabah. Baik Cikgu, rakan-rakan saya di Google Meet semua masih okey lagi? Masih ons ke tak ons? Oh, semua masih okay. Oh, masih okey lagi. Baik, terima kasih. Kita nak teruskan Cikgu sesi kelas kita pada pagi ini untuk subjek sains sukan dengan topik kita fungsi sistem kardiorespiratori. Silakan Cikgu. Baik Cikgu. Okey, sebelum kita mula topik 2.4 ini, standard kandungan fungsi sistem kardiorespiratori, adalah lebih baik kalau kita tengok dulu paparan ini ya untuk agihan masa, kemudian format soalan-soalan, format kertas peperiksaan yang akan diduduki oleh pelajar-pelajar untuk tahun 2021 ini. Baik cikgu, jom kita saksikan sama-sama dulu. Ini berada dalam slide cikgu. Cikgu mungkin kena tekan bawah cikgu. Okey. Yang mana kita nak belajar ataupun macam cikgu sebut tadi, kita nak tahu berkenaan dengan apa namanya, kita panggil format untuk soalan-soalan bagi pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM bagi tahun 2021. Baik. Boleh tak cikgu? Okey, saya tengok kat cikgu. Ini dia buat suspend ni cikgu. Saya je cikgu nak kenakan kita kan. Itu dia cikgu. Okey. Baik cikgu, silakan cikgu. Rupanya sebab wajah cikgu yang kacak dekat situ cikgu. Ini dia orang sabotaj. Sandi tak nak bagi gambar cikgu keluar. Baik cikgu. Okey. Okey, ini formatnya cikgu. Ini format dia. Kebiasaannya memang 3 kertas lah. Dan kertas yang ketiga ni kita dah mula sejak tahun 2018. Okey. Kertas 1 objektif, kertas 2 subjektif dan kertas 3 ni dia kerja projek ataupun amali. Okey. So maksudnya pelajar-pelajar harus memberi penekanan kepada ketiga-tiga kertas ini cikgu untuk mendapatkan markah peperiksaan. Baik cikgu. Okey, ini dia perincian. Kalau kita tengok kertas satu ni dia ada 40 soalan objektif. 40 markah. Kemudian kertas dua ujian subjektif. Ada bahagian A 10 soalan ataupun 10 item. 40 markah. Dan bahagian B itu dia ada 3 item ataupun 3 soalan, tapi murid-murid kena pilih 2 soalan saja. Okay. 2 soalan, 20 markah. Dan kertas projek ini, murid-murid akan buat 1 di tingkatan 4 dan 1 di tingkatan 5. Dan markah adalah 30. Dan markah 30 ni mereka boleh bawa sudah ke peperiksaan yang sebenar nanti. Jadi perlu diberi penekanan juga kepada tugasan. Sepatutnya mereka beri penekanan di sini sebab
30 markah ni mereka bawa ke SPM nanti. Jadi yang kertas 1 dan kertas 2 ni hanya 70% pemberatan dia tu nanti. So itu kalau pelajar mungkin yang memberi memandang ringan tugasan, kalau tidak menyiapkan tugasan akan memberi kesan kepada markah di SPM. Ya, betul. Nanti. Baik, cikgu. Itu dia. Okey. Apa yang murid-murid akan dapat hasil daripada belajar sains sukan ini di tingkatan 4 dan tingkatan 5, mereka boleh gunakan pengetahuan ini semasa mungkin sebagai atlet ataupun bila mereka melanjutkan pelajaran di ataupun melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi di universiti ataupun semasa dalam kerjaya mereka, mungkin kerjaya sebagai jurulatih ataupun pengurus pasukan, pengurus jurulatih bola sepak. Itu antara-antara peluang-peluang pekerjaan yang peluang boleh diceburi oleh mereka-mereka yang mengambil sains sukan. Ya, betul. InsyaAllah. Baik. Okey, kalau kita tengok pemberatan ini, dari bidang 1 sampailah bidang ketujuh, masing-masing mempunyai pemberatan. Dan kalau kita tengok di sini, pengenalan sains fungsi sistem tubuh dalam pergerakan yang akan salah satu standard kandungannya yang kita yang akan kita belajar 20% dan juga pengenalan sains sains pergerakan 24% ini dua bidang yang paling besar pemberatannya kalau kita ikut jam waktu pembelajaran bidang dua ini dia 105 jam. Wow. 105 jam kalau dekat sekolah lah. Kemudian yang fungsi ini sendiri adalah 36 jam kalau saya tak silap. Okey. Dan yang standard kandungan kita pada pagi ini, ini kalau dekat sekolah kita kena belajar 6 jam. Tapi dekat sini kita terpaksa habiskan mungkin dalam 1 jam ataupun kurang daripada 1 jam. Jadi kita cuba untuk selesaikan sebaik mungkin dari standard 2.41 ni sampailah 2.47 asal. Itu dia. Daripada 6 jam kita kompres jadi 1 jam cikgu. So kita harap semua pelajar-pelajar dekat rumah dan juga di Google Meet memberi perhatian sepenuhnya, catat apa yang perlu untuk sama-sama kita faham cikgu dan juga cuba nak orang kata apa bagi yang terbaik untuk SPM nanti. Baik cikgu. Silakan cikgu. Okey, untuk standard pembelajaran yang pertama ni 2.41 pelajar-pelajar kena tengok apa yang kita dapat lihat di sini ialah struktur jantung. Murid-murid yang ada di luar sana kita kata tengok struktur jantung ni. Tapi kalau kita tengok di sini Azhar banyak sangat kan struktur ni kan. Betul cikgu. Tapi mungkin ada cara bagaimana kita hendak menghafal struktur jantung ini dan juga fungsi-fungsinya dengan lebih cepat. Saya nak tanya murid yang ada dekat dalam Google Meet mungkin boleh, mungkin siapa yang boleh apa yang anda boleh nampak di sini Wanda, mana Wanda? Wanda, baik. Silakan. Apa yang Wanda nampak? Yang kita boleh nampak, kita boleh kategorikan struktur jantung ini kepada tiga bahagian. Okey, tiga bahagian. Ada tiga bahagian. Yang pertama sekali ialah salur-salur darah dan juga ruang-ruang yang terdapat dalam jantung. Contohnya seperti atrium kiri dan atrium kanan. Dan akhir sekali ialah injap. Injap. Ya, betul ya. Betul, betul Wanda ya. Terima kasih. Okey, kalau kita tengok untuk murid-murid di luar sana kita ada salur darah di sini. Kita ada salur darah di sini. Okay. Contohnya macam aorta, atri pulmonari, vena pulmonari. Kemudian kita ada vena cava inferior dan juga vena cava superior. So kita kena asingkan. Asingkan, kita hafal satu-satu, kemudian barulah kita pergi kepada bahagian yang untuk ruang yang di dalam struktur jantung itu, iaitu atrium kiri, atrium kanan, ventrikel kiri dan ventrikel kanan dengan fungsi-fungsinya. Kemudian yang ke tiga iaitu injap. Fungsi-fungsi injap yang ada di dalam jantung. Dan saya nak tambah satu lagi dari tiga tu. Selepas kita mengenal pasti struktur-struktur ni, kita kena tahu pula sebelah mana jantung ini yang membawa darah yang beroksigen dan sebelah mana yang membawa darah kurang kurang oksigen. Ada juga cikgu bahagian yang membawa kurang oksigen cikgu. Ya, ada. Selalunya bahagian yang membawa darah yang kurang oksigen ni dia berada di sebelah kanan. Dia berada di sebelah kanan, iaitu dari atrium kanan dan juga ventrikel kiri. Kemudian yang di sebelah kiri ini dia membawa darah yang beroksigen. So, jadi kalau kita kategorikan semua tu, ada empat kategori semua tu,
InsyaAllah, murid-murid akan mudah untuk mengenal pasti struktur jantung ini beserta dengan fungsi-fungsinya sekali. Okey, so ya? Teknik dia adalah membahagikan dulu ya. Kawasan-kawasan yang mana perlu kita memberi keutamaan. Ya, contoh betul. Macam tadilah, ya. Kan ada salur-salur darah, ada injap dan sebagainya, cikgu. Ya. Kemudian baru kita kenal pasti ini kawasan mana, kawasan mana. Ya, betul. Itu dia. Itu tadi jawapan juga daripada Wanda, cikgu. Ya. Baik, maksud kol Wanda. Baik, cikgu, kita nak berhenti rehat seketika. Kita nak tahu berkenaan dengan keadaan jantung. Yeah. Dan kita nak, selepas ini kita nak continue, kita nak sambung lagi. Anda semua jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik, tadi cikgu kita dah belajar berkenaan dengan sistem jantung, yang mana kalau nak ingat semua tu memang agak sukar, yeah. agak susah. So tadi rakan kita Wanda dah bahagikan kepada tiga, ada salur darah, salur darah, kemudian injap dan juga cavity jantung, yeah, itu sendiri, betul. Cikgu. Baik, cikgu, kita nak teruskan sesi kelas kita pada pagi ini, cikgu. Silakan, okay, cikgu. Kita teruskan. Tadi yep. kita dah sudah mengenal pasti struktur jantung. Kali ini kita nak uji pula. Okey, boleh, cikgu. Kita kena uji dengan soalan, ya. Yep. Ada siapa yang nak jawab soalan ni? Murid-murid okay, dalam siapa Google yang ni? Nak jawab untuk soalan ni? Kita buka apa nama, peluang volunteer. Baik, cikgu. Ya, yeah, Wanda. Baik, silakan Wanda. Wanda lagi, cikgu. Jawapannya. Okey. Pernyataan berikut adalah maklumat berkaitan fungsi satu struktur jantung antara struktur A, B, C dan D, yang manakah menerangkan fungsi struktur jantung itu? Jawapannya C. Jawapan C, ya. C, cikgu, betul atau ya, salah, cikgu? Ya. Betul, Wanda, ya, jawapan dia C. Betul, maksukul, ya. Wanda, maksukul. Sebenarnya sebenarnya murid-murid yang ada di luar sana, ya. Ya. Bila kita nak jawab soalan ini, kita tengok kata kunci. Kata kunci di sini ialah kaya oksigen. Oksigen. Dan juga ruang penerima darah. Tadi saya sudah beritahu yang sebelah kanan jantung itu adalah membawa darah yang kurang oksigen. Yep. So yang sebelah kiri itu membawa darah yang beroksigen. Jadi maksudnya di sini, ya, A dengan B ini sudah tidak relevan lagi. Yep. Ya, tinggal lagi C dengan D. Cuma kata kunci dinding yang agak nipis itu merujuk kepada kepada C. atrium kiri. So okay. jawapannya ialah C. C. Ya, itu, mungkin salah satu teknik lah macam mana kita nak jawab soalan yang soalan-soalan berbentuk objektif ni, ya. Itu dia. Baik, okay, juga. Kita teruskan. Yep, seterusnya. Okey, kita tengok SP2.42 ni menerangkan faktor-faktor yang mempengaruhi keluaran jantung, ya, dan menghitung keluaran jantung menggunakan rumus. Rumus. So faktor-faktor ini dia ada dua, iaitu satu isi padu stroke, iaitu jumlah darah yang dipam oleh ventrikel kiri dalam satu denyutan. Baik. Murid-murid jangan pula keliru, ya, antara definisi isi padu stroke ni dengan keluaran jantung. Ya. Kalau keluaran jantung tu dia jumlah darah dalam satu minit. Okay. Kalau isi padu stroke ni dalam satu denyutan jantung. Okay. Ya. So apa yang menyebabkan pertambahan isi padu stroke ni ialah jumlah darah yang dipam oleh ventrikel kiri. Berapa banyak darah yang dipam oleh ventrikel kiri. Kemudian pertambahan size cavity ruang jantung itu sendiri. Yeah. Ya, hasil daripada hipertrofi jantung, ya, mungkin bagi atlet-atlet yang menjalani latihan-latihan yang berdaya tahan. Atlet-atlet endurance, contohnya macam pelari-pelari maraton. Yeah. Ya, mempunyai hipertrofi jantung yang lebih besar. Yeah. Ya. Kemudian yang kedua, faktor yang kedua ialah kadar denyutan jantung. Ya. Kelajuan denyutan jantung meningkat, ya, dan kadar keluaran bila kadar keluaran kelajuan jantung meningkat, kadar keluaran jantung ataupun output jantung juga akan meningkat. Ya.
So semakin laju adalah semakin banyak ataupun ya, semakin meningkat kemahiran jantung itu. Macam tadi kita buat ya, senaman tadi itu kan, yang apa ni, ambil teka, denyutan nadi, denyutan nadi yang kedua tu dah jadi 110 kan? Betul cikgu. Berbanding yang pertama tu dah 60. Itu maksudnya di sini ialah isi pada stroke itu ditingkatkan untuk memenuhi keperluan apa ni, memenuhi keperluan sel-sel tubuh tadi yang memerlukan oksigen tadi itu. Ya, sebab kita tadi sudah bersenam ya. Baik cikgu. Okey. Kemudian ini ialah cara mengira keluaran jantung ya. Diberi formula ini ataupun rumus Q ni ialah keluaran jantung sama dengan isi pada stroke darab dengan KDJ. Kadar denyutan jantung. Ya, kadar denyutan jantung ya. So hasilnya di sini ialah 9100 ml per minit tetapi kita kena bagi dia dengan 1000 bagi dengan 1000 dan jawapannya ialah 9.1 liter per minit ya, sebab 1 liter sama dengan 1000 ml. Sebab itu kita bagi dia dengan 1000. Okey. Baik. Sekarang kita nak uji dia orang pula. Baik ya? Jom cikgu. Ya, kita uji dengan soalan-soalan ini ya. Yap. Ada siapa-siapa yang nak jawab soalan ni? Okey, siapa yang nak jawab untuk soalan yang ini? Russell Vince Jasper. Ya, Russell. Silakan Russell. Baik, cikgu. Okey. Baik. Ini baik, contoh baik, soalan kertas 2 cikgu eh. Nampaknya dia keluarkan kalkulator untuk mengira yang mana keluaran jantung 5.04 liter per minit, kadar denyutan jantung pula adalah 60 denyutan per minit. Dan apa yang perlu Russell buat adalah hitung jumlah isi padu stroke atlet di atas menggunakan rumus yang cikgu sebut tadi. Kan? Ya, berapa jawapannya Russell? 0.084 liter per denyutan. 0.084 liter per denyutan. Betul. Tahniah Russell. Ya. Murid-murid kena ingat juga ya. Sebab kalau dia tanya isi padu stroke, jawapan dekat sini ni dia bukan per minit lagi. Okey. Dia per denyutan. Okey. Maknanya satu denyutan 0.08 liter per denyutan. Ya. Baik, sekiranya cikgu kalau mungkin pelajar-pelajar tersilap tulis ataupun agak keliru dengan soalan yang mana mereka sepatutnya tulis denyutan tetapi tulis minit. So, adakah salah terus ataupun akan berlaku pengurangan markah? Ya, kalau soalan struktur, dia masih boleh dapat satu markah. Sekurang-kurang satu markah untuk jalan kerja. Yep. Tetapi untuk jawapan, tak betul lah sebab dia kena isi liter per denyutan. Sebab itu dia. Soalan tanya berkaitan dengan isi padu stroke. Baik, tahniah Russell, tahniah. Mantul. Mantap betul. Baik, silakan cikgu kita teruskan. Okey, kita teruskan. Kelas kita. Soalan yang berikutnya, ini soalan struktur pula. Ya. Yep. Soalan struktur, satu lagi soalan struktur. Baik. Ada yang nak jawab ni? Okey, siapa yang nak jawab untuk soalan struktur yang kedua? Max Milan. Baik. Ya, Max. Itu dia. Baik, Max. Maklumat berikut menunjukkan keluaran jantung seorang atlet. Berangkat pada faktor yang mempengaruhi keluaran jantung atlet. Faktanya, cikgu, adalah isi pada stroke. Hal ini karena jumlah darah yang dipump oleh ventrikel kiri atlet dalam satu denyutan. Ataupun jawaban lain cikgu. Ya, ada jawaban lain. Kadar denyutan jantung. Di mana kelajuan jantung atlet meningkat. Okey. Okay, ya, kita tengok jawapan Max ya. Okey. Betul ya. Satu faktor, dia minta satu faktor. Cuma yang di dekat bawah ni, kadar denyutan jantung ni adalah pilihan jawapan yang lain. Okey. Jadi ini adalah satu teknik menjawab. Murid-murid kena organize jawapan itu. Okey. Misalnya kalau kata tugasnya terangkan, mesti ada fakta ini. Okey. Ya? Fakta ini mesti ada untuk dapat satu markah dan yang penerangan dekat bawah ni satu markah lagi. Okey. Ya? So kalau tidak ada mungkin akan berlaku pengurangan markah cikgu. Ya, kalau yang atas ini tidak ada tapi dia terus jawab yang penerangan di bawah ni tak ada markah. Oh, tidak ada markah terus. Tak ada markah. Wah, sebab kita bergantung kepada
terangkan kata tugas faktor. Terangkan tu dia mesti ada fakta. Itu dia. So berhati-hati ya kadang-kadang ya. Mungkin kadang-kadang takut pelajar-pelajar terkeliru terus tulis dia punya huraian macam jumlah darah yang dipam oleh ventricle kiri atlet dalam satu denyutan, denyutan walaupun betul ya. Tetapi tidak dinyatakan fakta maka dia akan jadi tak betul. Ya, tak ada markah. Itu dia. Ya. So berhati-hati guys. Baik, kita teruskan cikgu. Okey. Okey, kita tahniah Max jawapannya ya, betul ya, tadi. Jawapan dia tepat betul. Tepat jawapannya. Baik. Okey, okay. Kita teruskan 243 ya, menerangkan perbezaan antara kitaran sistemik dengan kitaran kitaran pulmonari. Okey, kalau kita tengok di sini macam banyak sangat Azhar ya, tulisan-tulisan ni Azhar ya. Kadang-kadang murid-murid kita dia tak suka tengok yang tulisan-tulisan yang banyak-banyak ni. Dia suka tengok diagram. Ya, nah, dia suka tengok diagram. Jadi kalau kita tengok perjalanan diagram yang ini ni, perjalanan darah untuk kitaran sistemik ni. Ya. Dia bermula dari atrium kiri. So dekat sini murid-murid boleh letak kalau dari atrium kiri ini ialah darah beroksigen. Okay. So dia boleh letak sini oksigen. Okay. Ke ventricle kiri masih lagi oksigen. Okay. Sampai dekat aorta masih lagi oksigen. So diperlukan oleh sel-sel tubuh masih lagi oksigen. Yep. Bila dah digunakan oleh sel-sel tubuh, maknanya darah tu dah jadi kurang oksigen. So maknanya di sini sudah jadi kurang oksigen. Okay. Sampai balik ke kanan, atrium kanan pun dia masih lagi kurang oksigen. Okay. So dari sini tinggal lagi murid-murid itu susun ayat-ayat itu untuk mungkin menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan kitaran kitaran sistemik. Tapi untuk begitu juga dengan yang ini sama juga dari atrium kanan. Nah, dia sebelah kanan ini darah yang kurang oksigen. Yang ini pun kurang oksigen sampai ke atri pulmonari ya sini ya dia masih lagi kurang oksigen. Kurang oksigen. Baik. Okey, di sini berlaku pertukaran gas-gas respiratori. Okey. Karbon dioksida disingkirkan masa kita mengembuskan mengeluarkan nafas. Okey, dan digantikan dengan apa ini darah yang beroksigen. Yang ini dah kaya oksigen, yang ini pun sudah kaya oksigen. Okay. So tinggal lagi murid-murid susun ayat-ayat itu untuk menjawab soalan-soalan yang diperlukan. Ini salah satu tips lah yang selalu saya bagi murid-murid supaya lebih senang untuk mengingat kitaran sistemik dengan kitaran pulmonari ini. Ya, ya, itu dia. Antara bergantung kepada orang kata apa kreativiti pelajar-pelajar bagaimana nak menyusun. Tapi poin yang cikgu sampaikan tadi bila mana sebut atrium kanan dia adalah yang kurang oksigen. Dan atrium kiri adalah yang kaya oksigen. Dengan oksigen. So itu poin yang perlu diingat, yang perlu diberi perhatian supaya tak tertukar. Kemudian di situ barulah mulakan cikgu. Betul. Kalau kita tengok kalau kita tengok di sini ya, kitaran sistemik itu dia bermula dari bagian kiri atrium ni ke sel-sel tubuh badan. Banyak kaya oksigen sudah digunakan oleh sel-sel tubuh. Kemudian dia akan kembali ke jantung yang di sini sudah jadi kurang oksigen. Kurang oksigen. Baik, ini juga. Banyak oksigen. Ini ialah kitaran sistemik. Kitaran sistemik dia melibatkan sel-sel tubuh. Baik. So kalau kitaran pulmonari ini dia bermula daripada jantung juga. Dia mula daripada jantung, ya. Tapi dia keluar, dia pergi ke paru-paru, berlaku proses pertukaran gas-gas respiratori dan balik semula ke jantung dengan darah yang kaya oksigen. Ini ialah kitaran pulmonari. Okay. So murid-murid jangan keliru ya antara pulmonari dengan sistemik. Pulmonari maksudnya paru-paru. Yang ini ialah paru-paru. Paru. Jadi jangan sampai terkeliru. Yang ini jadi pulmonari, yang ini jadi sistemik. Ya. Ataupun mungkin cikgu kalau boleh saya buat satu rumus cikgu. Tapi mungkin cikgu boleh betulkan saya lah. Kalau kita sebut kepada pulmonari dia adalah negatif to positif. Manakala sistemik adalah positif to negatif. Maksudnya kaya oksigen kepada kurangnya oksigen. Kemudian pulmonari daripada kurangnya oksigen kepada banyaknya oksigen. Betul, sangat betul. Sangat betul. Baik cikgu, saya dah dapat cikgu. Boleh ya? Baik, alright. Okay. So kita nanti rakan-rakan semua okey, masih faham eh? Pelajar-pelajar di Google Meet. Alright, semua masih mantul cikgu katanya. Masih mantap betul. Baik, sementara itu cikgu, kita nak bagi semua rakan-rakan kita di rumah dan juga yang berada di Google Meet untuk memahamkan dulu berkenaan dengan sistem kitaran sistemik dan juga kitaran pulmonari untuk sama-sama nak absorb, kemudian kita nak ulang kaji sama-sama. Baik, jangan ke mana-mana, kita berhenti rehat seketika, kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. Thank you.
KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik, tadi kita dah belajar berkenaan dengan kitaran sistemik dan juga kitaran pulmonari, cikgu. Yeah. Yang mana kita kena faham negatif dan positifnya dan positif juga ke negatifnya. Yeah. Baik, cikgu, kita nak teruskan sesi kelas kita untuk topik fungsi sistem kardiorespiratori ini, cikgu. Silakan. Kita ada soalan ya di sini. Contoh soalan kertas 2, kertas struktur. Ada siapa yang boleh jawab? Baik, siapa yang nak jawab untuk soalan struktur kertas 2? Iman, silakan Iman. Raja menunjukkan sistem peredaran darah manusia, apakah kitaran Y? Kitaran Y ialah kitaran sistemik. Baik. Okey. B? B, terangkan satu perbezaan antara kitaran X dengan kitaran Y. Kitaran X ialah kitaran pulmonari, proses yang membawa darah kurang oksigen ke paru-paru. Manakala kitaran Y ialah kitaran sistemik, membawa darah yang kaya oksigen dari paru-paru ke seluruh tisu badan. Baik, okay. Maksukul Iman, maksukul. Ya, terima kasih. Ya. So selalunya kalau kita nak jawab soalan yang berbentuk begini ni, kita buat dia dalam kotak lah. Okay. Kalau dalam struktur mungkin dalam kertas soalan tu dia sediakan yang kotak. Yep. Ya. So seperti yang saya terangkan tadi ya, kitaran Y ini dia bukan sebelah sini je, dia termasuk yang dekat sini juga. Okay. Ya. Y yang X pun ada di sebelah. Okey, so dia merangkumi semua sekali cikgu ya, daripada satu, melibatkan paru-paru dan melibatkan sel-sel tisu badan. Okey, baik cikgu. Okay. So jawapannya betul dan tepat juga. Jawapan betul. Yep. Ini dia punya fakta dan yang dibawa ni dengan penerangan. Seperti yang saya jelaskan tadi, terangkan ini dia mesti ada fakta. Mesti ada faktanya, wajib. Ya? Okey, baik cikgu. Okey. Okey, 2.44 mekanisme kekembalian darah ke jantung. Ingat tadi yang kita buat tadi senaman tadi itu? Yep, ingat Azhar, kiraan yang pertama tu 60. Betul. Kiraan yang kedua tu dah jadi 110 kan? So kita kena tengok macam mana darah itu kembali ke jantung tadi itu ya. So yang pertama dia kesan inspirasi. Yep. So bila kita bersenam, pernafasan kita menjadi dalam. Macam yang kedua tadi dah mula rasa apa ini mengah kan? Tercungap-cungap. So bila keadaan itu berlaku, tekanan di rongga toreks tu dia jadi lebih rendah berbanding tekanan di abdomen. Yep. So bila berlaku perbezaan tekanan tu, darah terutamanya di inferior vena cava ni akan ditolak naik kembali ke jantung. Okay. So tujuannya adalah untuk supaya badan kita sentiasa mendapat bekalan oksigen yang cukup. Ya, sebab itu kesan inspirasi ini pun sangat-sangat penting. Bila kita lepas bersenam, kita kena tarik nafas dalam. Tujuannya adalah untuk menolak darah tu kembali semula ke jantung. Ya. Okey. Itu yang selalu kalau kita tengok lepas kepada exercise ataupun kita riadha, adanya cooling down, cikgu. Ataupun, betul. Kan? Mungkin awalnya warm up, waktu kita cooling down, untuk benda ni lah, cikgu. Kan? Ya, kita boleh gunakan ni lah. Ya. Kemudian yang seterusnya, pengucupan otot rangka tadi itu. Okey. Semasa rehat, injap bagian atas ni terbuka dan injap bagian bawah ni pun terbuka untuk supaya aliran darah tu sentiasa mendapat apa ni, kita sentiasa mendapat bekalan yang cukup. Dan bila otot mengecut, kontraksi otot berlaku. Contohnya kita menjengkit begini, yang injap di bawah ni dia tertutup. Yang atas ni yang terbuka. Okey. Bila tujuannya bila darah sudah naik ke atas, arah atas, arah perjalanan darah di vena tu dia satu arah. Yang bawah ni mesti tertutup sebab mengelakkan daripada darah ni patah balik ke bawah. Patah balik ke bawah. Dan apabila otot mengendur, yang atas ni pula yang yang tertutup, yang bawah ni terbuka sebab tekanan di sini dia tinggi. So darah tu akan ditolak naik ke atas. Yang ini darah yang sudah ada dekat atas ni bila injap ini tertutup dihalang daripada mengalir balik ke bawah. Ke bawah. Itu fungsi injap. Sebab itu kalau selepas kita bersenam, kita buat senaman-senaman yang ringan. Tujuannya supaya
darah itu dapat dikembalikan ke jantung supaya boleh digunakan oleh organ-organ vital yang ada di dalam badan kita ni. Ya, itu ya? Itu yang perlu kita faham, cikgu. Kadang-kadang dalam riadha ataupun dalam kita main sukan, kita terlupa satu benda sehingga kan kita terlalu ekstrim memanfaatkan ya, badan kita sampai berlebih-lebihan. Betul. Ini menyumbang kepada jadi ya, sakit dan sebagainya, cikgu. Itu yang berbahaya. So perlu faham keadaan fungsi badan kita supaya kita dapat memaksimumkan secara baik dan secara adil untuk badan kita lah, cikgu. Betul. Baik, cikgu. Sebenarnya masa sangat-sangat kita kata mencemburui kita, dan mungkin kita nak tanya rakan-rakan kita di Google Meet lah. Saya nak tanya Nurul Hazikah, cikgu. Ya. Boleh tak, cikgu? Izinkan saya tanya, boleh, cikgu, anak-anak anda, cikgu. Boleh, boleh. Baik, kita nak tahu macam Hazikah ni, Hazikah pun ambil sains sukan. Untuk apa yang cikgu dah sampaikan kepada kita, sekiranya injap, kalau kita tengok yang gambar rajah yang kedua tu, cikgu, sekiranya dia menjengket, yang mana atas akan terbuka dan bawah akan tutup, cikgu, betul? Ya, betul. Sekiranya atas tu terbuka, apa kesannya? Yang atas ni terbuka? Ya. Dia tak, atas tu memang terbuka. Okey, bawahnya tertutup, cikgu. Okay. So kalau bawah tu terbuka, darah mengalir balik ke bawah. Itu menyebabkan blood pooling. Blood pooling. Kalau kita nampak kadang-kadang ada yang kita nampak yang urat apa ni, saluran darah berpintal-pintal kan? Itu disebabkan darah tu patah balik. Okay. Itu salah satu sebabnya, vascos. Vascos vein, kalau tak silap lah dia punya. Okay, vascos vein. Baik. Kalau Hazikah, macam Hazikah, apa fungsi sebenarnya kalau injak bawah tertutup? Tadi cikgu Jumain ataupun ayah dah bagi tahu berkenaan dengan fungsi injak bawah tu tertutup. So apakah fungsinya? Injak bawah tertutup dan injak atas terbuka. Untuk mengelakkan? Untuk mengelakkan darah mengalir semula ke bawah. Okey. Ya. Tepat, cikgu. Ya, betul. Yeay, betul. 5 markah untuk Hazikah. Baik, itu dia. So, nampaknya semua memberi perhatian, cikgu. Sahaja-sahaja nak test, kan. Okay. Baik, mungkin cikgu, kita dah kata sampai ke penghujung. Mungkin rumusan cikgu ataupun kata-kata akhir cikgu berkenaan dengan topik yang kita belajar pada pagi ini untuk mereka-mereka yang berada di Google Meet dan juga mereka-mereka yang berada di rumah, cikgu. Silakan, cikgu. Okey. Yang pertama sekali saya nak pesan kepada pelajar sekalian, bila kita menjawab soalan, pastikan organisasi jawapan kita tu sangat-sangat tersusun. Yep. Ya, misalkan kalau ada terangkan, bagilah, kena bagi fakta. Fakta. Ya. Mesti ada fakta. Ya. Yep. Mesti ada fakta. Kemudian cuba ingat poin-poin yang penting. Ya. Poin-poin yang penting. Contohnya macam kesan inspirasi. Ya. Kesan inspirasi dan juga kaedah pengangkutan gas respirator ini, apa yang perlu diingat ialah oksigen diikat dengan molekul hemoglobin. Okay. So dia bentuk oksi hemoglobin, baru dia boleh diangkat, diangkut ke dalam sel-sel tisu. Okay. Kalau yang pengangkutan karbon dioksida ni, dia mesti diikat, diikat juga dengan hemoglobin, tapi dia membentuk karbaminohemoglobin. Baik, kemudian, baik, cikgu. Ya. So maksudnya ini perlu ingat kata kuncinya, cikgu. Ya, betul. Perlu ingat kata kunci yang cikgu sebut tadi, kata kunci, dan perlu ingat faktanya supaya dinyatakan dalam jawapan ketika menjawab persoalan. Baik, kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada cikgu Jumain Taipei kerana sudi bersama kita pada pagi ini selaku penolong kanan kurikulum SMK Muhibbah Sandakan Sabah dan juga rakan-rakan saya di Google Meet. Terima kasih banyak Mak Sukul. Akan terima kasih kerana sudi bersama kita pada pagi ini, dan kepada anda di rumah, insyaAllah kita berjumpa lagi. Jangan ke mana-mana, banyak lagi program-program yang terbaik di Didik TV KPM dan temu janji di Teras Didik TV KPM setiap hari 8 pagi hingga 10 pagi. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Saya Cikgu Yati dari SMK Bayi Besar Kuantan. Dalam tajuk Sistem Peredaran Darah Manusia terbahagi kepada dua kitaran, kitaran pulmonari dan kitaran sistemik. Tips untuk calon SPM membezakan dua kitaran ini ialah pulmonari, huruf P, P untuk paru-paru. Maksudnya, proses membawa darah kurang oksigen ke paru-paru untuk pertukaran gas. Yang kedua, kitaran sistemik. S, sistemik untuk sel tisu badan. Maksudnya, proses membawa darah kaya oksigen ke sel tisu badan untuk digunakan. Baiklah.
segera selamat menjawab. Didik TV KPM.